السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم نوينا تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم انا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين، اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية، اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني افقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah Qala uh, Allah Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Mutaffifin ayat yang keempat Allah berfirman Ala yadhunnu ulaika annahum ma'buuthun li yawmin 'adzim Tidakkah orang-orang itu yakin bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan pada suatu hari yang agung? Maksudnya apakah orang-orang itu tidak merasa takut akan hari kebangkitan dan hari ketika berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengetahui segala yang rahsia dan tidak nampak pada hari yang sangat mengerikan banyak hal yang menakutkan dan banyak pula hal yang menyeramkan orang yang merugi pada hari itu akan dimasukkan ke dalam neraka yang sangat panas dan Allah Subhanahu wa taala berfirman yauma yaqumun nasu li rabbil alamin iaitu hari ketika manusia berdiri menghadap Rabb semesta alam maksudnya mereka berdiri dalam keadaan uh, tidak berpakaian uh, nah tidak pula disunat dan keadaan yang sangat sulit menyusahkan lagi sempit bagi orang-orang yang suka berbuat dosa dan atas perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala mereka akan dicengkam oleh berbagai hal yang dapat melemahkan kekuatan dan indera mereka. Imam Malik rahimahullahu taala meriwayatkan daripada Imam Nafi' daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yauma yaqumun nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi rashhihi ila ansafi udunaihi pada hari umat manusia berdiri menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan sekalian alam sehingga ada salah seorang di antara mereka yang tenggelam dalam keringatnya setinggi pertengahan dua telinga Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd ba Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersama-sama hadir ke majlis ilmu duduk mendengar daripada ayat al-quran yang mulia ayat al-quran yang suci yang diturunkan uh, sebagai wahyu kepada nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada umatnya untuk ditablirkan kepada umatnya dan agar supaya ia menjadi Suatu pegangan hidup sebagai suatu panduan hidup kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala hadin ni'mah. Di awal di awal surah ini kita bahaskan pada pengajian yang lalu bahawa al mutaffif orang yang mengurangi daripada takaran ataupun orang yang mengurangi daripada timbangan yang mana ini merupakan uh, penyakit yang diubati oleh uh, ...para-para Nabi dan para-para Rasul... ...yang mana kita sebutkan ini antara penyakit... ...kaum Nabi Shu'ib yang mana dengannya mereka... ...dihancurkan, diazab oleh Allah SWT... ...dan ini merupakan amalan-amalan... ...orang-orang -amalan, uh, Yahudi yang berada di kota Madinah... Uh, ...yang mana apabila Nabi SAW... Uh, ...sampai ke kota Madinah untuk berhijrah maka ini merupakan antara perkara pertama yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dimusnahkan sifat yang buruk ini agar supaya tidak diikuti oleh orang-orang Islam lain yang berjual beli yang berniaga di kota Madinah ataupun di pasar kota Madinah. Dan kita sebutkan tentang al-mutaffifin, mereka ini orang-orang yang cuba untuk mengambil keuntungan dengan Uh, dengan tidak men, uh, tidak memberikan sukatan yang betul. Ini yani sukatan yang betul itu bukanlah mereka ambil dengan dengan keuntungan yang banyak. Akan tetapi pada pemikiran mereka dengan tidak memberikan sukatan yang betul, uh, yang sempurna, mereka mendapat keuntungan di situ yang mana seakan-akan Allah Swt ingin ingin mengingatkan mereka jangan kamu membeli daripada api neraka dengan Uh, nilai yang sangat sedikit. Dengan nilai yang kecil itu kamu ingin mendapat azab. Kamu akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan keuntungan yang sangat kecil. Naam, dan kita sebutkan tentang kisah orang-orang saleh yang mana antara mereka adalah a uh, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz betapa telitinya beliau dalam uh, dalam perihal bermuamalah dengan barang-barang untuk mengambil manfaat daripada perkara tersebut Kita sebutkan tentang kisah Umar bin Abdul Aziz uh, Sewaktu pembantunya ingin memanaskan air Dengan duit yang diambil daripada Baitul Mal uh, mereka, Dia tidak reda untuk mengambil daripada barang-barang uh, Baitul Mal itu kerana Ditakuti, membalimi ataupun terambil lebih Daripada apa yang sepatutnya diambil Begitu juga sewaktu dia nak uh, Menimbang daripada Kasturi-kasturi uh, di, beliau menutup daripada hidungnya agar supaya tidak mengambil manfaat daripada perkara yang sepatutnya uh, merupakan hak milik kaum Muslimin. Dan disebabkan keadilannya uh, dalam uh, dalam pemerintahan tersebut, maka dia telah uh, Allah Swt berikan kekayaan kepada orang-orang Islam sehingga tidak ada orang-orang Islam yang mengambil daripada harta bai'tul mal uh, kurang lebih dalam masa dua tahun setengah pemerintahan Umar bin Abdul Aziz maka Allah Subhanahu wa taala letakkan keadilan di atas muka bumi ini. La ilaha illallah. Kemudian kita sebutkan pada pengajian yang lalu tentang betapa pentingnya bersifat adil bukan hanya dalam berjual beli bahkan dalam bermuamalahnya kita dalam kehidupan seharian. Ya ini apabila kita menilai sesuatu perkara perkara-perkara yang baik ataupun buruk yang kita lakukan, kita bersifat adil. Begitu juga apabila ianya dilakukan orang-orang lain, kita bersikap adil. Bukan kalau kita buat benda yang salah, kita benarkan. Kita kata oh, tak apa, boleh. Akan tetapi bila orang lain buat salah, oh, kita terus marah. Kita orang yang pertama untuk menyalahkan perkara-perkara tersebut. Ini merupakan sikap yang tidak adil. Maka seperti mana kita perlu bersikap adil dalam berjual beli ataupun dalam timbangan maka begitu juga kita perlu bersikap adil dalam sikap kita di antara satu dengan yang lain sesama manusia dan contoh yang terbaik adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau tidak uh, tidak pernah menuntut haknya sebagai seorang manusia apatah lagi sebagai seorang nabi akan tetapi akan diberikan setiap hak ataupun apa-apa kezaliman yang mungkin pada zahir ni nampak seperti kezaliman yang berlaku, maka dia akan uh, izinkan untuk dibalas uh, seperti mana kisah yang kita uh, ceritakan uh, tentang seorang sahabat yang meminta untuk di, uh, dibalas uh, kerana dicocok perutnya oleh baginda SAW untuk menegakkan saf sewaktu perperangan. La ilaha illallah. Naam. Uh, yang berlaku pada Sayyidina Sawad bin Ghaziyah dan disebutkan tentang orang-orang salih ataupun orang-orang uh, yang sangat teliti dalam timbangan ini uh, disebutkan orang-orang uh, dahulu apabila mereka berjual beli iaitu apabila mereka membeli barangan maka mereka akan ada sukatan yang khas dan apabila mereka menjual daripada barangan mereka mereka ada sukatan khas. Apa maksudnya? Maksudnya bila mereka beli, mereka akan ambil kurang. Katalah mereka beli 1 kg gula, akan tetapi sukatan yang mereka ambil itu untuk beli gula adalah hanya 950 g. Ah sebab apa mereka takut kalau mereka takut mereka ambil lebih daripada apa yang sepatutnya. Walaupun tak salah kalau nak ambil 1 g, tapi sebabkan ikhtiar. Matalitinya mereka, bersifat waraknya mereka dalam berjual-beli. Jadi, bila mereka beli tu, mereka ada sukatan yang khas bila nak beli. Bila beli, ambil 900 gram. Sebagai contoh lah. Haa, uh, nah, haa, Sebagai contoh, 950 gram bila dia beli. Akan tetapi, bila sukatan, bila dia nak jual, dia akan, sukatan itu lebih daripada uh, uh, 1 gram. Kalau dia jual tu, dia punya sukatan untuk beri kepada orang lain yang beli daripada mereka itu, 1 gram, 1.01 uh, kilo. 50 gram lebih kurang macam tu kata, ni betapa betapa ikhtiaknya betapa berjaga-jaganya mereka dalam berjual beli sehingga ada satu kisah yang berlaku di kota Hadramut daripada keluarga Al bin Tahir yang ini salah seorang anak ataupun cucu mereka pergi ke pasar untuk beli satu benda jadi bila pergi ke pasar beli dengan yang ini dia salah ambil sukatan dia salah ambil sukatan tapi orang pasar itu sebab kenal keluarga ini maka diberikan sukatan yang kurang. Tapi bila anak ni balik disukat dia tengok eh kenapa orang dekat pasar ni bagi sukatan kurang. Lepas tu dia pun pergi balik keesokan harinya dengan mengatakan kamu bagi aku kurang daripada apa yang sepatutnya iaitu aku beli satu kilo tapi kamu bagi kurang. Maka orang pasar ni mengatakan kamu ini daripada keluarga orang-orang saleh. Kamu ni datang daripada keluarga orang-orang alim yang sangat berjaga-jaga dalam berjual beli. Jadi kebiasaannya kalau Keluarga kamu beli, kami akan berikan kurang kerana itu yang diminta oleh keluarga kamu. Ini uh, yani bila mereka beli mereka akan ambil kurang, akan tetapi bila mereka jual mereka akan berikan lebih. anhum uh, ajma'in. Maka anak ini ataupun uh, anak muda yang datang daripada keluarga orang salih ataupun keluarga orang alim ni mengatakan, jazakallah khair. Terima kasih banyak kerana mengingat, mengingatkan aku. Aku uh, tak perasan bahawa ada sukatan yang mana kami gunakan untuk membeli. Dan ada sukatan lain yang mana kami gunakan untuk menjual. Jadi bila mereka beli, mereka ambil kurang. Bila mereka menjual, mereka beri lebih. Dan ini yang sepatutnya kita terapkan dalam diri kita, dalam anak-anak kita. Yang ini terkadang bila kita memberi kepada orang lain, kita beri yang lebih. Kita beri yang lebih sempurna, kita beri yang lebih baik. Apabila kita membeli barang, kalau tak perlu untuk nak tawar-menawar, tak perlu tawar-menawar. Kerana mungkin... Uh, mereka, orang yang berjual-beli itu lebih memerlukan daripada harta tersebut dan mungkin, ianya tak mengurangkan daripada kekayaan kita, uh, kalau kita uh, uh, kalau kalau kita tak tawar, tak akan, kita tak akan kurang daripada kekayaan kita uh, jadi, kita kalau beri hak kepada orang lain, beri yang lebih uh, bila kita ambil daripada orang lain, kita kurangkan daripada hak kita La ilaha illallah Uh, Wailul lil mutaffifin uh, Maka Allah subhanahu wa ta'ala ceritakan Ataupun mengingatkan Tentang celaka besar bagi orang yang curang Ataupun kurang daripada uh, Mengisi daripada timbangan La ilaha illallah Naam Sehingga sebahagian daripada orang-orang salih mengatakan bahawa celakalah bagi orang-orang yang mengurangkan daripada salat mereka. Ya ha, ini apabila mereka bersalat mereka tidak sempurnakan daripada salat mereka ha, seakan-akan mereka mencuri daripada salat tidak berdiri dengan betul tidak rukuk dengan betul tidak i'tidal ya, dengan betul ya ini salat mereka itu dalam keadaan terburu-buru sehingga seakan-akan mereka itu mencuri daripada salat mereka dan dalam riwayat disebutkan tidak ada pencurian yang lebih buruk daripada seseorang itu mencuri di dalam ibadahnya kepada Allah Taala Dan antara ibadah yang paling penting, yang paling utama adalah ibadah as-salah uh, Maka hendaklah kita berjaga-jaga memberi hak daripada salat itu uh, Sempurnakan perkara-perkara yang fardu, sempurnakan perkara-perkara yang uh, rukun uh, Kalau boleh kita tambah daripada perkara-perkara sunat daripada solat itu yang mana sunat-sunat solat -sunat itu ada banyak ada yang sebelum solat ada yang sewaktu kita mengerjakan solat ada yang sunat-sunat yang dikerjakan selepas solat maka dengan kita menyempurnakan perkara-perkara fardu dan dihiasi pula solat itu dengan perkara-perkara sunat diharapkan insya-Allah kita Allah Subhanahu wa taala akan terima daripada solat tersebut yang mana kalau kita kalau solat itu tidak diterima ditakuti kita akan dilaknat oleh salat tersebut kita akan didoakan dengan doa yang buruk oleh salat tersebut seperti yang datang daripada riwayat uh, yakni salat itu akan memberi syafaat kepada orang yang sempurnakan salatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya ya Allah seperti mana orang ini menjaga aku jagalah dia peliharalah dia dan salat juga akan berdoa mendoakan kecelakaan kepada orang yang tidak menjaga daripada salat Ya Allah, seperti mana orang ini men, eh uh, ya ini menganiaya aku ataupun tidak menjaga aku dengan baik, tidak mengerjakan, tidak menunaikan aku dengan baik, maka uh, celakakanlah orang ini waliyallah. Ini orang yang solat tapi tidak menjaga daripada solatnya. Apatah lagi orang-orang yang solat yang tidak solat aslan, uh, sama sekali. Walliyazbillah tabaraka wa ta'ala. Nah, maka a uh, seperti mana kita perlu untuk memberi hak daripada jual beli. Ha. Uh, memberi hak daripada timbangan tersebut disempurnakan timbangan begitu juga kita diingatkan agar supaya disempurnakan ataupun menjaga daripada akhlak kita timbangan Cara kita bermuamalah dengan orang lain. Jangan untuk kita kita bolehkan yang salah, tapi untuk orang lain kalau dibuat salah kita tak memaafkan ataupun kita tidak kita merupakan orang yang pertama yang akan menyalahkan orang tersebut ini merupakan timbangan yang yang tidak betul ataupun timbangan yang rosak. Begitu juga dengan amalan-amalan kita yang lain, salat kita dan sebagainya secara khusus hendaklah kita sempurnakan daripada perkara-perkara yang wajib ataupun timbangannya biarlah yang terbaik. La ilaha illallah. Naam. Dan merupakan satu perkara yang tak logik untuk seseorang itu memberi, membeli daripada azab api neraka dengan harta benda dunia yang sangat sedikit. Iaitu dengan mengurangkan timbangan itu, mereka memberi membeli azab daripada api neraka daripada Allah Subhanahu Wa Taala hanya dengan keuntungan dunia yang sikit dengan penipuan mereka. Wallahi azbillah wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ala yazunnu ulaika annahum mabu'utun tidakkah mereka mengira tidakkah mereka menyangka tidakkah mereka mengetahui bahawa mereka ini akan dibangkitkan pada suatu hari nanti tidakkah mereka meyakini tidakkah mereka mengetahui tentang hari tersebut seakan-akan mereka dilupakan tentang hari kebangkitan yang mana selepas dibangkitkan setiap orang akan diberikan hak masing-masing la ilaha illallah Perkataan yadhun, dhana yadhunu ini adalah menyangka uh, yang membawa maksud daripada ilmu iaitu tidakkah orang itu mengetahui seperti mana orang-orang Yahudi juga sebahagian daripada mereka mengetahui tentang hari kebangkitan seperti mana orang-orang beriman, seperti mana orang-orang Islam mengimani tentang hari kebangkitan. La ilaha illallah. Begitu juga ala yadhunu ula ikadnahum abu'uthun. Ini bermakna bahawa orang-orang yang mungkin akan masuk Islam, orang-orang yang orang-orang uh, yang diberikan hidayat satu hari nanti oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun pada mulanya ianya merupakan satu sangkaan daripada mereka, akan tetapi apabila mereka diberikan iman, ap apabila mereka diberikan uh, Islam dan sebagainya, maka mereka walaupun pada mulanya ianya merupakan sangkaan, akan tetapi lama-lama ianya menjadi satu kebenaran menjadi satu keyakinan bahawa mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ala yadhunnu ulai annahum mab'uthuna li yaumin pada hari yang sangat agung pada hari yang sangat agung dan keagungan hari ini disebutkan oleh yang maha agung kita tak boleh nak bayangkan keagungan kehebatan hari kiamat kerana Uh, yang sebutkan ianya adalah agung adalah Allah Subhanahu Wa Taala. dan keagungan sesuatu perkara itu mengikut kadar orang yang menyebutkannya. Iaitu kalau uh, raja cakap itu agung, itu hebat maka mengikut kadar kehebatan raja tersebut. Uh, akan tetapi ini yang mengatakan agung hari yang agung itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tak boleh nak bayangkan betapa hebatnya keadaan hari tersebut ataupun betapa a uh, menakutkan mengerikannya hari uh, hari tersebut yaumul azim iaitu mereka akan dibangkitkan daripada kubur mereka uh, ya yep, seperti yang disebutkan di dalam al-Quran yauma yakhruju naminal ajdathi jaradu pada hari yang mana mereka akan dibangkitkan daripada ajdath tempat tidur mereka ataupun kubur mereka seperti belalang-belalang yang bertibaran seperti belalang bertibaran La ilaha illallah yang mana mereka akan berdiri selepas mereka dibangunkan mereka akan berdiri uh, dalam waktu yang sangat panjang iaitu 50000 tahun. Ta'rujul Ta malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana ka miqdaruhu 50000 sanah pada hari yang mana malaikat-malaikat uh, dan malaikat Jibril akan uh, menyempurnakan menyelesaikan tugas-tugas mereka itu pada hari kiamat itu yang mana Duration hari kiamat itu Adalah 50 ribu tahun La ilaha illallah Kan tetapi ada Ada manusia yang berada Di bawah naungan aras Yang Allah subhanahu wa ta'ala Dalam keadaan tenang Dalam keadaan uh, Santai Yang uh, uh, ini orang yang baik Berada di bawah naungan arasnya Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita daripada golongan-golongan yang mendapat daripada naungan arasnya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma amin. Akan tetapi orang-orang yang tidak mendapat daripada naungan arasnya Allah akan berdiri tak dapat nak duduk. Bukan berdiri selama satu jam, bukan berdiri sama tiga jam, bukan berdiri sama sepuluh jam, bukan berdiri untuk dua hari, tiga hari, sepuluh hari, bukan sebulan bukan setahun akan tetapi 50000 tahun waliyad billahi tabaraka wa taala nak nak kursi tak dapat kursi nak rehat ataupun nak berteduh di bawah di bawah pokok tak ada pokok nak berteduh dekat dengan bukit bukau dan sebagainya pun tak ada fayadruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta kalau dekat dunia ni adalah mungkin ada pokok, mungkin ada gunung, ada bukit dan sebagainya untuk kita berteduh di bawahnya. Akan tetapi di akhirat nanti pada waktu pada hari yang Allah Subhanahu Wa Taala akan jadikan seluruh muka bumi ini iaitu yaumatubaddalul ardu ghairal ard. Bumi itu dah tak jadi bumi yang kita kenali hari ini. Iaitu bumi pada hari kiamat nanti akan berubah bentuknya yang mana semuanya rata flat untuk memuatkan seluruh manusia daripada zaman Nabi Adam sehinggalah uh, ke, uh, hari kiamat. La ilaha illallah Nabi SAW menceritakan tentang keadaan pada hari kiamat kepada sahabat-sahabatnya Kaifabika fi yaumin yajma'ullahu fihi nas Bagaimana keadaan kamu nanti pada hari kiamat Apabila Allah SWT mengumpulkan manusia Seperti mana Kama yujma'un nubul fi kinanah Seperti mana anak panah itu dikumpulkan di dalam bekasnya Iaitu anak panah tu bila diletakkan dalam bekas ni semuanya akan jadi rapat satu dengan yang lain maka begitulah uh, manusia akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat dalam keadaan zahmah iaitu bumi itu walaupun telah diratakan untuk memuatkan uh, seluruh manusia daripada zaman Nabi Adam hingga hari kiamat akan tetapi penuh yakni pack uh, uh, traffic jam uh, zahmah yang semua dalam keadaan rapat-rapat mafi sahihain annahu tadunu syams minan nas inda jam'ihim hatta takun miqdar mil dan disebutkan dalam hadis sahih bahawa uh, di padang mahsyar nanti pula matahari akan direndahkan ataupun didekatkan kepada manusia dalam keadaan satu cengkal. Naam. Uh, sehingga seperti yang disebutkan dalam hadis yang kita baca tadi sehingga ada yang akan yakni uh, manusia akan berpeluh dengan banyak sehingga ada yang tenggelam dalam peluh ataupun peluh itu akan sampai di Uh, buku lalinya, ada yang peluh sampai pada lututnya ada yang peluh sampai pada pinggangnya ada yang peluh sampai pada bahunya ada yang peluh sampai uh, mulutnya yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tunjukkan dengan tangannya yang mulia itu diletakkan tangan uh, pada pada mulut baginda Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia uh, ada yang sampai tenggelam uh, peluh itu berada sampai mulut mereka dan ada yang ditenggelamkan se uh, secara keseluruhan di dalam peluhnya waliyyullah Tabarakallahu Taala ilaha illallah dan kita telah sebutkan pada pengajian yang lalu bahawa ada sebahagian manusia yang memikirkan yang mana uh, menggunakan logik mereka uh, yang mana mereka tidak menggunakan uh, menyerahkan apa yang dikatakan oleh Allah dan apa yang dikatakan oleh Rasulullah saw itu uh, sebagai satu perkara yang benar iaitu mereka tak ambil apa yang Allah katakan dan apa yang Rasul katakan itu sebagai benar akan tetapi mereka cuba guna logik mereka apabila memahami daripada ayat al-Quran ataupun sabdaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan macam mana mana mungkin matahari itu boleh dekat satu jengkal daripada kepala manusia sedangkan kalau dekat dunia ni matahari itu dekat sikit je daripada kita kita akan terbakar dan kalau jauh sikit daripada kita kita akan uh, kesejukan Ha, mereka gunakan logik mereka mereka menggunakan hukum yang mereka tahu di atas muka bumi ini untuk menghukum pada hari kiamat ha, yang mana kita sebutkan bumi nanti di dunia ini bumi dia akhirat nanti tak sama bumi yang seperti yang mana kita kenal di dunia wahaka Allah Subhanahu wa taala sebutkan idhasyamsu kuwirat pada hari yang mana matahari itu akan hilang cahayanya idhasyamsu kuwirat takawwar iaitu cahayanya akan hilang akan tetapi kepanasannya akan kekal. Ha, maksudnya di hari akhirat nanti matahari itu kepanasannya akan uh, cahayanya akan hilang akan tetapi kepanasannya adalah sama. Dan ini yang dikatakan oleh siapa? oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang mengatakan bahawa matahari itu akan berada dekat dengan atas kepala manusia pada hari kiamat yang katakan siapa? adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi adakah kita perlu untuk uh, percaya kata orang-orang kafir ataupun kata orang-orang yang menggunakan logik akal mereka dan meninggalkan firman Allah dan meninggalkan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala yakni tak, tak mungkin kita akan lakukan perkara tersebut kita akan yakin dan percaya tentang apa yang dikatakan oleh Allah yakin dan percaya dan membenarkan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak mengambil indah dan meninggalkan perkataan-perkataan selain daripada Allah ataupun perkataan-perkataan orang yang bertentangan pendapat mereka Uh, tentang apa yang dikatakan oleh Allah dan apa yang dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Uh, kalau ikut logiknya, uh, kalau ikut logik yakni kalau matahari itu berada satu jengkal dari atas kepala mereka, sepatutnya kalau dekat dunia ni dah mati, dah mati. Tapi dekat akhirat takkan mati. Dan ini lebih mudah untuk nak difikirkan untuk nak diterima daripada kalau kita fikirkan manusia tu kalau dimasukkan dalam api neraka nanti tak akan mati juga yang mana kepanasan api neraka seperti yang kita tahu itu 70 kali ganda lebih panas daripada api di dunia api dekat dunia ni kena masuk beberapa minit dah, dah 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 mati dah dah meninggal akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan walaupun mata, uh, api neraka itu sangat panas akan tetapi apabila dicampakkan manusia mereka takkan mati akan tetapi mereka akan merasakan azab yang berterusan wal iyazbillahi tabaraka taala. Naam seperti yang disebutkan dalam surah al a'la la yamutu fiha wa la yahya mereka tidak akan mati di dalamnya uh, la yahya dan tidak akan hidup uh, dalam keadaan yang tenang iaitu sentiasa berada dalam keadaan azab wal La ilaha illallah Maka tak mungkin seseorang itu nak menghukum perkara-perkara yang akan berlaku di dalam kubur ataupun yang akan berlaku di padang mahsyar ataupun apa yang akan berlaku di di dalam syurga ataupun neraka seperti mana yang kita faham tentang hukum ataupun tentang kanun-kanun di atas muka bumi ini. Apa yang berlaku di atas muka bumi ini tak akan sama dengan apa yang akan berlaku di alam barzakh dan apa yang akan berlaku di alam akhirat nanti. La ilaha illallah. Naam liyaumin azim iaitu hari yang mana sangat menye, uh, ke, uh, sangat mengerikan uh, uh, sangat mengerikan yang mana liyaumin azim hari yang sangat agung iaitu keagungan Allah Subhanahu wa taala dalam memberi balasan ataupun kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala dalam memberi balasan kepada orang baik itu diberikan segala pengampunan segala pemberian segala anugerah kepada orang yang melakukan kezaliman ke, ke atas diri mereka sendiri maka betapa beratnya uh, azab siksa yang akan diterima itu juga adalah agung uh, yang dimaksudkan liau min azim la ilaha illallah dan wa tantahi azamatu zalika al-yawm fi shada'il wal ahwal wa la ila iblis wa junduh dan ya ini keberatan keagungan siksaan yang Allah Subhanahu wa taala akan timpakan kepada iblis dan juga pengikut-pengikutnya dan bala tenteranya adalah sesuatu perkara yang tidak mampu untuk kita fikirkan dengan akal fikiran ha, uh, ini nak menunjukkan keagungan hari tersebut Yang ini fik akal fikiran kita tidak mampu untuk memikirkan tentang azab siksa yang akan diterima oleh oleh iblis dan juga bala tenteranya Begitu juga akal fikiran kita tidak mampu untuk memikirkan tentang keagungan pemberian Allah Subhanahu SWT dan uh, nikmat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sediakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga dengan para para nabi dan para rasul dan orang-orang yang jujur dalam uh, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita tidak mampu untuk memikirkan tentang kenikmatan yang akan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tik> Fala ta'lamu <tik> nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. La ilaha illallah. Adapun untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus maka pemberiannya adalah luar biasa. Uh, antaranya fa'awwal man tansyaqu anhu al-ard pada hari kiamat nanti apabila ditiupkan sangkakala yang kedua tanah yang uh, yakni menutup daripada jasad baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia itulah tanah yang mula akan uh, retak ataupun merkah agar supaya tubuh badan nabi sallallahu alaihi wasallam dapat dikeluarkan orang yang pertama yang akan bangkit daripada kubur adalah baginda dan seakan-akan hari kiamat itu merupakan hari sambutan agung buat Nabi SAW iaitu pemberian anugerah kehormatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti adalah seakan-akan merupakan hari perayaan, hari sambutan, hari yang Allah Subhanahu wa taala nak meraikan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah kita berada pada penghujung hari Safar. Hari ini merupakan hari yang terakhir daripada bulan Safar dan insya-Allah taala esok uh, nah, esok kita akan masuk pada bulan Rabiul Awal bulan kelahirannya baginda sallallahu alaihi wasallam maka sebanyak mana pun kita meraihkan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam sebanyak mana pun kita bergembira dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ianya tidak dapat nak dibandingkan dengan pemberian anugerah uh, uh perayaan yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari kiamat. Pada hari yang mana orang semua merasa takut, orang merasa risau, tidak mengetahui apa yang akan berlaku kepada mereka, tidak mengetahui apa yang akan mereka hadapi daripada balasan dan sebagainya. Akan tetapi seakan-akan hari tersebut merupakan hari sambutan. kepada Rasulullah SAW kerana keagungan darjat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala sehingga disebutkan wa, wa huwa awwalu syafi' orang yang pertama untuk memberikan syafaat orang yang pertama yang diterima syafaatnya orang yang diberikan sahib maqam al mahmud orang yang diberikan tempat yang terpuji di hari di hari akhirat sahibu maqalah ana laha yang mana tak ada orang yang mampu untuk memberi syafaat dan mengatakan analah akulah orang yang dapat meminta daripada Allah Subhanahu Wa Taala sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tidak dapat nak bayangkan betapa hebatnya hari tersebut, betapa agungnya hari tersebut buat Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah uh, itu buat orang uh, untuk kekasih Nabi sallallahu alaihi wasallam dan untuk orang-orang saleh ataupun untuk orang-orang kafir mereka akan uh, mereka juga tidak mampu nak bayangkan betapa teruknya keadaan mereka sehingga disebutkan di dalam al-Quran wabadalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun dan telah jelaslah uh, azab yang telah mereka yang akan mereka hadapi yang mana mereka tidak mampu untuk bayangkan malam yakunu yahtasibun mereka tak sangka bahawa azab ini akan menjadi seteruk itu mereka tak menyangka bahawa Allah Subhanahuwataala menyediakan untuk mereka ini azab seteruk itu waliazbillahi tabaraka wa taala La ilaha illallah. Naam. Maka pada hari yang agung, pada hari hari kiamat nanti, Dajjati Dajat ila Allah kulubu salihin hati orang-orang salih hati orang-orang yang bersusah payah bermujahadah untuk mendidik hawa nafsu mereka ini untuk taat perintah Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala daripada parangan, dari kalangan para nabi dan pengikut-pengikut nabi sallallahu alaihi wasallam mereka akan berada dalam keadaan gembira kerana hari tersebut mereka akan diberikan jaminan mereka akan diberikan perlindungan mereka akan diberikan keselamatan daripada Uh, huru-hara hari kiamat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan kepada kita tentang bagaimana Nabi Ibrahim, seorang nabi yang paling dekat uh, darjatnya, seorang nabi yang tinggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang diberi gelaran Al-Khalil, yakni nabi yang paling baik selepas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yakni nabi yang terbaik yang paling dikasihi oleh Allah Nabi Muhammad. Kemudian merupakan Nabi Ibrahim Al-Khalil. Maka Nabi Ibrahim kerana mengetahui keagungan Allah Subhanahu wa taala mengetahui mempunyai ilmu tentang hari kiamat maka sering berdoa memohon merayu daripada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan wala tukhzini yawma yub'athun ya Allah janganlah engkau menghina aku pada hari kebangkitan liyaumin azim yawma yaqumun nasu lirabbil alamin yakni hari yang hari yang agung ala yaẓunnulā'ikatu mab'ūsūn tidak akan mereka menyangka mengetahui bahawa mereka akan dibangkitkan maka nabi Ibrahim tahu tentang hari tersebut sebab itu dia berdoa wala tukhzini yawma yub'atsun ya Allah janganlah engkau menganiayai -men me uh, menghina aku pada hari kebangkitan uh, ayat sebelum tu Nabi Ibrahim menyebutkan wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmuddin dan aku mengharap agar supaya dosa-dosa aku kesalahan-kesalahan aku dimaafkan pada hari kebangkitan tersebut yakni nak menunjukkan bahawa para-para nabi mengingatkan mengetahui dan mengingatkan umat-umat mereka bahawa akan ada hari yang agung, akan ada hari yang sangat uh, merisaukan, mengerikan, menakutkan uh, yang mana tidak akan selamat kecuali orang-orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada orang yang boleh memberikan pertolongan, perlindungan kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian wallazi asma'u an yaghfir li khati'ati yawmiddin, rabbi habli hukman wa بِالصَّالِحِينَ Ya Allah, berikanlah aku ilmu pengetahuan ini ilmu pengetahuan yang bermanfaat sehingga aku dapat mengamalkan dengan ilmu tersebut dan terselamat daripada keburukan hari kiamat. Wa al-higeni dan golongkanlah aku bersama orang-orang saleh. La ilaha illallah. Nabi kedua terbaik. Itu selepas Nabi Muhammad yang kedua terbaik adalah Nabi Ibrahim. Akan tetapi para para nabi ini mengajar kepada kita agar sentiasa berdoa, agar sentiasa memohon, agar supaya kita ni sentiasa digolongkan daripada golongan orang-orang saleh waj'al li lisana sidqin fil akhirin jadikanlah aku ni orang-orang yang baik sehingga disebutkan oleh orang yang akan datang selepas aku wal waj'alni min warasati jannatin na'im jadikanlah aku daripada pewaris-pewaris syurgamu an na'im wa ja'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min dhalin wa la tukhzini yawma yub'athun jangan engkau hina aku pada hari kebangkitan pada hari yang mana yauma la yanfa'u malun wa la banun hari yang tidak mendatangkan apa-apa manfaat harta dan anak pinak illa kecuali harta dan anak pinak orang-orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang bersih, hati yang sejahtera daripada segala kotoran syirik, daripada segala kotoran sifat-sifat yang tercela dan sebagainya. Ha diingatkan iaitu pada hari kiamat nanti pada hari kebangkitan uh, yakni apa-apa yang kita miliki ini yang mana tidak mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan datang mendatangkan apa-apa manfaat. Ya ini mungkin di dunia ini orang tertipu. dia, dia rasa dia ada anak ramai, anak bagus, anak pandai dan sebagainya. Kalau ia ini tidak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka anak tersebut tidak mendatangkan manfaat. Kalau dia ada duit banyak, ada pangkat, ada pengaruh, ada ada kuasa dan sebagainya kalau ianya tidak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka ia tidak akan Uh, mendatangkan apa-apa manfaat yang mana ramai orang tertipu dengan perkara-perkara tersebut dalam kehidupan dunia yang sangat singkat ini. La ilaha illallah dan Allah Subhanahu wa taala sering beberapa beberapa tempat di dalam al-Quran mengingatkan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam tentang hakikat perkara tersebut dengan mengatakan fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum janganlah sampai wahai kekasihku Uh, harta mereka dan anak pinak mereka uh, Menyebabkan kamu Hairan terhadap mereka Ataupun merasa takjub, Merasa kagum terhadap mereka uh, Yang mana Orang-orang yang buka, uh, tidak beriman Kepada Allah Taala Ataupun uh, sebahagian daripada orang-orang Islam Yang ter, terikut-ikut juga Dengan tipu daya tersebut Mereka berbangga-bangga dengan harta dan apa-apa yang mereka dapat daripada harta tersebut, mungkin anak, mungkin kekuatan, mungkin pengaruh dan sebagainya, maka Allah mengingatkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jangan kamu terpedaya wahai nabiku, wahai kekasihku. Dan apabila kamu menunjukkan uh, perkara tersebut tidak per terpedaya kepada harta dan juga kepada anak pinak maka akan uh, uh, umat kamu juga akan mengikuti daripada jejak langkah yang kamu uh, lakukan. Ailah ya tabiru Malaysia mu'tabarang indana. Jangan kamu uh, berbangga dengan apa yang tidak kami anggap sebagai satu perkara yang penting. Yang ini Allah Subhanahu wa taala tak menganggap ini ada ada kepentingan, uh, ada kemuliaan di dalam harta dan anak pinak yang tidak mendekatkan seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita hanya menganggap sesuatu perkara itu mulia apabila ianya mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang orang-orang kafir wal kafaru a'maluhum Uh, dan orang-orang yang kafir itu amalan mereka kasarabin adalah seperti uh, apa fata murqam iaitu seperti cahaya daripada jauh nampak macam cahaya air uh, cahaya air nampak macam air dari jauh terutamanya di, di padang pasir dan sebagainya biqiatin yahsabuho dhama'an ma'a jadi orang yang haus dahaga bila tengok daripada jauh dekat padang pasir itu nampak macam ada air jadi bila mereka dekat hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a mendapati bahawa ianya bukan air bahkan ini hanyalah cahaya wa wajada indallahi fawaffahu hisabah begitu jugalah amalan-amalan orang-orang kafir mereka rasa mereka melakukan menyibukkan diri mereka di dunia melakukan amalan-amalan dan sebagainya tapi amalan mereka itu tidak ada apa-apa nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala <tid> wal iazbillah Ha, Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan tentang kaum-kaum uh, yang terdahulu yakni mereka tertipu dengan kekuatan mereka tertipu dengan yakni uh, uh, apa yang mereka ada yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kemahiran dan sebagainya kan, tetapi uh, tidak mendatangkan apa-apa faedah. Allah menceritakan tentang kaum A Ad yakni mereka mengatakan waqalu man ashaddu minna kuwah. siapa yang lebih kuat daripada kami. Uh, mereka menyangka bahawa yakni sebab mereka orang yang paling kuat di zaman tersebut maka mereka merasakan bahawa tidak ada orang yang lebih kuat daripada mereka akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang hakikat sebenar wa awalam yara tidakkah mereka menyangka tidakkah mereka melihat annallaha allazi khalaqahum sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan mereka huwa ashaddu minhum quwwah maka Allah lah yang lebih kuat daripada mereka kerana Allah yang menciptakan mereka dan berikan mereka kekuatan yakni mereka yakni berbangga dengan perkara yang tidak perlu untuk dibanggakan. Yang ini tak ada perlu, tak ada tak ada tak ada point nak bangga uh, atas perkara-perkara yang itu merupakan pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik duit, baik harta, baik kekuatan, baik kemahiran, apa-apa sahaja yang kita berikan yang yang diberikan kepada kita diamanahkan kepada kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ianya merupakan pinjaman dan ianya merupakan amanah yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nanti. Uh, maka apabila datang kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisat maka kami menghantarkan angin yang kencang pada hari yang menghina mereka sehingga kekuatan mereka uh, tidak membawa manfaat sehingga kemahiran mereka tidak dapat menyelamatkan mereka daripada uh, azabnya Allah Subhanahu wa ta'ala dan kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala antar azab tersebut sebagai satu peringatan binudziqahum azabal khizi fi alhayati dunya untuk merasakan kepada mereka azab yang hina di dunia wala azabul akhirati akhza dan azab di akhirat nanti itu lebih berat lebih hina keadaannya wahum layunsaru dan mereka tidak mempunyai apa-apa pembantu yang dapat membantu mereka sebab apa sebab mereka telah memutuskan hubungan mereka daripada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak mentaati daripada perintah Allah, tidak meninggalkan daripada larangan Allah, mereka telah mendustakan nabi-nabi yang diutuskan kepada mereka. dan kaum 'ad ini diutuskan kepada mereka iaitu Nabi Hud. maka tidak ada orang yang dapat membantu mereka sehingga di tempat lain disebutkan fahaltaralahum min baqiyah. Jadi adakah kamu melihat apa-apa Saki baki apa-apa peninggalan yang ada daripada mereka yakni rumah-rumah yang mereka buat daripada batu-batu ataupun dalam bukit-bukau dan sebagainya yang menunjukkan kekuatan dan kehebatan dan kemahiran mereka akan tetapi tak ada satu rumah pun yang berbaki yang tertinggal semuanya dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka seperti mana umat-umat dahulu yang tidak mentaati perintah Allah, tidak membenarkan rasul yang diutuskan kepada mereka, mereka dihancurkan, begitu juga kita. Jangan kita berbangga dengan teknologi, jangan kita berbangga dengan apa-apa yang ada zaman sekarang ini dengan gadget dan sebagainya, kerana kalau ianya tidak mendekatkan kita kepada Allah dan kepada rasul, ianya akan kita juga walillah ditakuti akan dimusnahkan. Maka perkara yang mempunyai nilai hanyalah at-taqwa. Uh, seperti yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu itu adalah orang yang banyak takwa uh, yang ini lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang perlu kita banggakan uh, maksudnya kalau kita diberikan taufik untuk berusaha untuk menambah uh, sifat takwa ciri-ciri takwa dalam diri kita dan untuk mendidik anak-anak kita ahli keluarga kita dalam bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka di situlah letaknya kebanggaan dan kebanggaan itu juga bukan untuk dibanggakan kepada orang lain, akan tetapi sebagai satu uh, uh, merasa bangga dan merasa syukur atas nikmat yang diberikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita la ilaha illallah <tères> ya'am ala yadhunnu ula ikannahu liyawmin azim, ia ini mereka akan dibangkitkan uh, hari yang mana mereka akan dibangkitkan apa maksud hari kebangkitan? Antaranya adalah bi'atatir alwah arwah ilal ajsad, iaitu dikembalikan roh itu kepada jasad. Aa, dikembalikan jasad itu seperti mana mereka meninggal dunia. Yaitu hari kebangkitan, iaitu jasad itu yang mana aa, telah dihancurkan selepas ditanam, jasad itu akan hancur kecuali jasad-jasad yang dipelihara oleh Allah Taala. Tapi kebanyakan jasad akan dihancurkan. Jadi pada hari kebangkitan tersebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kembalikan jasad itu seperti mana dia ditanamkan. Wa'alla bi biqudratihi wa jama'aha. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kembalikan balik jasad itu seperti mana dia meninggal dunia dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bangkitkan dan akan kumpulkan. Wa nafaqa nafkhata sur asmaha. Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan uh, akan uh, memerintahkan malaikat Israfil untuk meniup daripada sangkakala dan akan memberikan uh, kemampuan untuk roh-roh uh, ataupun tubuh badan tersebut untuk mendengar daripada tiupan sangka kala sehingga mereka bangun. Yaumat ta'ti nafsin ma'ahad sa'iqun wa syahid. Pada hari yang mana setiap nafsu, setiap roh, setiap nyawa itu akan bangun bersama mereka ada sa'iqun wa syahid. Ada dua malaikat yang mana uh, mendampingi mereka sewaktu di dunia. Alayadunnu ula'ika innahu mab'u'usuna liyaumin Hari yang agung. Kana sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menceritakan tentang hari kiamat ini uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menceritakan dengan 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 serius yakni ala sautu menceritakan apabila menceritakan tentang hari kiamat suara baginda sallallahu alaihi wasallam akan dikuatkan uh, wahmarra wajhu mukanya akan menjadi merah uh, wan tafakhat audaju yakni tulang uh, Allahumma salli ala Muhammad urat-urat leher baginda sallallahu alaihi wasallam akan naik Ber, nak nak menunjukkan betapa seriusnya baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dalam uh, apabila menceritakan tentang hari kiamat uh, agar supaya kita mengambil serius tentang hari kiamat uh, sebab kalau cerita uh, dalam keadaan relax dan keadaan uh, tak serius maka kita akan ambil uh, ringan tentang hari kiamat akan tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak menunjukkan betapa pentingnya kita mengambil serius tentang hari kiamat membuat persediaan tentang hari kiamat maka diceritakan dalam keadaan yang yang serius dan Nabi SAW menceritakan tentang keadaan orang-orang yang hebat-hebat pada hari kiamat nanti Iaitu para-para Nabi dan para Rasul Orang-orang yang hebat itu sendiri pada hari kiamat nanti akan mengatakan nafsi-nafsi Yang ini mereka akan merasakan khalas aku, aku, sibuk dengan hal aku sendiri Kamu sibuk dengan hal kamu sendiri Kerana apa? Kerana mereka mengatakan Inna Rabbi ghadibal yaum ghadban lam yaghdab qablahu mithlahu walan yaghdab ba'dahu mithlah Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Tuhanku uh, tidak pernah marah uh, yakni marah pada hari ini tidak pernah Allah marah sebelum ini dan Allah tidak akan marah seperti ini uh, selama-lamanya. Naam idhabu ila ghairi maka engkau pergilah ke, ke orang lain. Uh, carilah orang lain untuk memberikan syafaat ataupun untuk memberikan pertolongan kepada kamu. Uh, ini yang dikatakan oleh para para nabi. Uh, kalau para nabi mengatakan perkataan seperti ini maksudnya mereka tak boleh nak beri pertolongan apatah lagi orang selain nabi walaupun mereka Islam walaupun mereka beriman walaupun mereka itu saleh dan sebagainya mereka tak boleh nak beri bantuan apatah lagi orang-orang yang kita anggap sebagai hebat di dunia ini orang-orang yang kita anggap sebagai ada kuasa dan sebagainya kononnya ada kuasa di atas muka bumi ini maka mereka tidak mampu untuk nak buat apa-apa jadi kalau mereka tak mampu untuk nak buat apa-apa hari kiamat. Jadi untuk apa kita mengharapkan bantuan daripada mereka di dunia ini? Maksudnya seperti mana kita mengharapkan bantuan daripada Allah dan orang-orang yang uh, dekat dengan Allah di dunia ini. Maka begitu juga, kalau daripada dunia kita dah mengharapkan bantuan hanya daripada Allah Subhanahuwataala, insya Allah pada hari tersebut kita akan uh, mendapat pertolongan dan bantuan daripada Allah Taala berkata sebahagian daripada uh, uh, kumpulan yang datang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yakni selepas mereka beriman kepada nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan malana illa ilaika firaruna ya ya rasulullah kami ni tak ada tempat lain untuk larikan diri nak selamatkan diri kecuali kepada kamu wa aina firarun nas illa ila rusuli uh, dan ke mana manusia itu nak pergi kalau bukan untuk minta pertolongan daripada para-para rasul yang mana para-para rasul ini pada hakikatnya merekalah orang yang yang mampu untuk memberi pertolongan kepada manusia. Jadi di dunia ini kalau kita tak hubungkan diri kita dengan orang-orang yang betul, maka bagaimana mungkin kita akan dapat pertolongan di hari kiamat? Tetapi kalau kita hubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala perbetulkan hubungan kita bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menghidupkan sunnahnya menghidupkan syariatnya mentakzimkan mengagungkan syariat dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka insyaallah kita akan mendapat bantuan pada hari kiamat nanti La ilaha illallah. Nah, Jadi apabila kita telah mengetahui keadaan sebenar tentang hari kiamat. Ala yazunnu ulaika annahum mabu'utsuna liyawmin 'azim yauma yaqumun aku muna alamin, maka perkara yang betul, uh, idea yang terbaik untuk kita lakukan adalah untuk membuat persiapan daripada sekarang tentang hari kiamat. Ya, ini orang duk cakap pasal future uh, mustaqbali. Ini kita punya masa depan, maka masa depan yang paling penting untuk kita ambil perhatian, untuk berikan sepenuh fikiran untuk untuk melakukan perancangan yang betul untuk kita punya masa depan adalah hari kiamat hari akhirat nanti uh, itulah perkara yang paling penting untuk kita buat persiapan uh, wal isyadat lahu uh, maka orang-orang yang mengatakan kepada kita ah tak perlu untuk kita fikirkan tentang hari kiamat uh, kita tak apa tak payah nak sibuk tentang hari kiamat sibukkan tentang kehidupan kita di dunia ni maka orang-orang seperti ini perlu untuk kita jauhkan orang-orang uh, seperti ini yang mengatakan jangan kamu takutkan diri kamu tentang hari kiamat jangan kamu takutkan diri kamu tentang api neraka dan sebagainya Maka orang-orang seperti ini perlu untuk kita jauhkan dan kita perlu dekatkan diri kita kepada orang-orang yang banyak mengingat, mengingatkan kita tentang hari kiamat dan orang-orang yang kita lihat mereka banyak melakukan persediaan tentang hari kiamat. La ilaha illallah na'am Dan Allah Subhanahu wa Taala menceritakan keadaan orang-orang yang tidak melakukan persediaan yang tidak mengingatkan tentang hari kiamat nanti di akhirat nanti apa yang Allah katakan falyawmanansahum kama nasuliqua yaumihim yaumikum hadza kami akan melupakan kamu seperti mana kamu melupakan hari pertemuan kamu dengan kami pada hari ini ah seperti mana kamu dekat dunia buat-buat lupa tidak membuat persediaan tidak membuat Uh, perancangan untuk hari kiamat ini, maka hari ini kami tidak akan berikan pertolongan kepada kamu yang mana tidak ada pertolongan pada hari ini kecuali pertolongan kami. Hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Inilah apa yang kamu dustakan. Sewaktu di dunia kamu dustakan tentang hari kiamat. Kamu tak percaya. Kamu iman tapi iman kamu lemah sehingga kamu tidak membuat persediaan tentang hari tersebut. Yang mana kalau kamu membuat persiapan yang sempurna, dengan bersungguh-sungguh mengikut kemampuan kamu maka kamu akan diberikan keselamatan dan diberikan pertolongan pada hari kebangkitan. Ala yaudun ulaika annahum mab'uthuna liyaumin yauma nasu 'alamin. Disebutkan dalam asar, disebutkan dalam hadis, barang siapa yang memperbanyakkan dari daripada, daripada mengingati kematian maka mereka akan mendapati kubur mereka itu adalah seperti taman daripada taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala wa man nasiya dhikral akan tetapi sebaliknya orang yang melupakan daripada kematian mel, uh, lupa untuk membuat persediaan untuk hari kematian wal iaz billah mereka akan mendapati kubur mereka itu adalah daripada lubang daripada lubang-lubangnya neraka wal iaz billah tabaraka taala nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aksiru min dhikri hadhi min ha, perbanyakkanlah mengingatkan perkara-perkara yang akan menghancurkan kenikmatan hidup di dunia Perbanyakkanlah mengingati sesuatu perkara Yang mana Akan meng menghilangkan Kenikmatan kehidupan di dunia Apa itu adalah kematian Siapa yang cakap ni? Yang mengatakan, yang mensabdakan Ini adalah orang yang paling jujur lidahnya Orang yang paling uh, Menginginkan kebaikan kepada Kepada kita, iaitu Nabi Muhammad SAW La ilaha illallah Akthiru zikra hadhimil ladzat dan dikatakan bahawa kalau kita nak tahu hakikat dunia ini, hakikat nikmat di dunia ini, maka perlulah kita tanya orang yang berada dalam sakaratul maut. Orang yang berada dalam sakaratul maut dah tak ada kenikmatan dah walaupun mereka memiliki segala kekayaan, walaupun mereka memiliki segala kenikmatan, akan tetapi sewaktu mereka nak meninggal dunia itu tak ada satu apa pun yang mendatangkan manfaat faedah kepada mereka. Ya, kalau kita nak tahu benar-benar hakikat dunia ini, maka tanyalah orang yang berada dalam sakaratul maut. La ilaha illallah. Dan apabila kita mengingati daripada kematian, maka barulah uh, kehidupan kita ini akan, ber, kita akan berusaha untuk menjadikan kehidupan kita ini kehidupan yang baik seperti mana yang ditunjukkan oleh para-para Nabi. Uh, barulah hati kita, dalaman hati kita ini akan, ber, kita akan berusaha untuk membersihkan hati kita daripada segala kotoran, daripada sifat hasad, daripada sifat uh, riak, daripada sifat ujub, daripada sifat takabur, daripada sifat cinta kepada dunia dan sebagainya. Uh, ada pun kalau kita buat-buat lupa tentang kematian Maka kita pun layankan hawa nafsu kita Maka lebih kita layan hawa nafsu Lebihlah uh, hati kita akan rosak Lebihlah hati kita akan gelap Lebihlah hati kita akan kotor Dan kehidupan kita pun tidak akan diusahakan Untuk uh, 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 meneladani daripada kehidupan Cara hidupnya Rasulullah SAW uh, Dan apabila hati, mata hati kita ini gelap Kotor maka kita tidak akan dapat membezakan daripada perkara yang baik dan daripada perkara yang buruk wal iaz billah uh, tabaraka wa taala ala yadhunnu ulai ka annahum mab'uthuna li azim la ilaha illallah yawma yaqumu an-nas alamin kemudian kita akan bahaskan uh, insyaallah pada pengajian yang akan datang ayat daripada yawma yaqumu an-nas alamin sehingga seterusnya semoga Allah Subhanahu wa taala beri kita taufik untuk membuat persediaan uh, Uh, untuk membuat persediaan dan dengar lagi dan lagi tentang perkara uh, mustakbal iaitu kita punya future, kita punya masa depan penting untuk kita sentiasa diingatkan tentang hari kiamat dan perkara-perkara yang akan berlaku uh, pada hari kiamat kerana sekarang ni kita hidup pada zaman yang mana sentiasa mengingatkan kita tentang dunia sentiasa melupakan kita tentang persiapan hari kematian persiapan untuk pada ha untuk uh, masa depan kita yang sebenar iaitu hari akhirat kita sentiasa diingatkan tentang perkara-perkara dunia, tapi kurang untuk kita diingatkan uh, untuk masa depan kita di akhirat nanti. Jadi dengan, dengan adanya majlis-majlis tafsir mendengar daripada apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahuwataala di dalam Quran, diharapkan insya Allah dapat uh, menjadi asbab untuk kita membuat persiapan yang sebenar, yang sempurna untuk kematian kita dan untuk hari uh, untuk masa depan kita yang sebenar. Amin. Allahumma amin. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقينا وفقي اهلنا وقرابات لنا في ديننا مع اهل القتر انثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل لا اتقياء علماء نحظى بالخير ونفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم عفوا Uh, sebagai peringatan untuk diri saya dan yang lain uh, dan para pendengar uh, malam ni insyaAllah kita akan masuk satu rabit uh, kita niatkan, kita pasang niat agar supaya kita banyak uh, tambahkan uh, bilangan selawat kita ke atas Nabi Muhammad SAW kita cuba niatkan untuk menghadiri daripada majlis-majlis bacaan sirahnya Rasulullah SAW bacaan maulid dan sebagainya walaupun tak boleh nak berkumpul tapi mungkin ada program-program maulid yang dianjurkan secara uh, online atas talian kita niatkan untuk menghadiri sebanyak mungkin uh, daripada bacaan uh, maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dengan banyaknya kita mendengar tentang Rasulullah akan ditambahkan kecintaan Rasulullah dalam hati kita ditambahkan kerinduan terhadap Rasulullah dalam hati kita ditambahkan semangat untuk uh, uh, menambahkan ilmu kita tentang kepra kepribadian dan sirahnya Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam yang mana dengan itu akan uh, menjadi asbab untuk kita uh, merapatkan uh, hubungan kita bersama baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menguatkan hubungan kita bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan dengan itu diharapkan Insyaallah kita akan dapat bersama dengan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat nanti Amin Allahumma Amin Subhana rabbika rabbil izati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh